Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah kita dapat bertemu pada kali ini untuk membincangkan tentang ilmu tajwid mudah dalam bab lafzul jalalah. Jadi kita cuba perhatikan dan kita baca dan kita cari persamaan pada ayat-ayat berikut. Pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Dua, Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Tiga, wa tasudduna an sabilillahi man amana bih. Empat, allazina yasudduna an sabilillah. Lima, Allahu allazi khalaqas samawati wal ardh. Apakah maklumat yang diperoleh daripada ayat tersebut? Kita dah baca tadi dan kita cuba analisa ayat-ayat tersebut. Apa yang kita dapat? Ya, betul. Dah dia dapat jawab dah tu. Ciri persamaannya ialah terdapat kalimah Allah ataupun lafzul kalimah Allah. Lafaz kalimah Allah disebut sebagai lafzul jalalah. Pada kalimah bismillahi yang pertama, yang kedua innallaha sabilillahi sabilillahi Allahu. Ini dinamakan sebagai lafaz kalimah Allah ataupun lafzul jalalah. Apakah dia lam? Kita nak bincang lam pada lafzul jalalah, iaitu lam pada lafaz jalalah ialah lam yang berbaris fathah pada kalimah Allah. Kalimah atau perkataan Allah tu, lam tu berbaris fathah atau berbaris atas. Bagaimanakah cara bacaan lam pada lafzul jalalah? Pada kalimah Allah ni nak baca macam mana? Yang pertama, kita baca tebal. Baca tebal disebut sebagai lam tafkhim. Yang kedua, kita baca secara nipis, yang disebut sebagai lam tarqiq. Lam tarqiq. Lam pada lafzul jalalah yang dibaca tebal, iaitu lam tafkhim. Ada dua keadaan. Yang pertama, sebelum lafzul jalalah berbaris atas ataupun berbaris fathah. Contohnya, innallaha. Kita lihat pada huruf nun tersebut ada berbaris atas ataupun berbaris fathah. Yang kedua, ni'matallahi. Kita perhatikan pada huruf ta itu berbaris atas atau berbaris fathah. Bagaimana pula keadaan yang kedua? Keadaan yang kedua ialah sebelum lafzul jalalah baris hadapan ataupun baris dhammah. Contoh, fa'budullaha. Pada huruf dal itu berbaris dhammah, berbaris hadapan. Contoh kedua, baqiyatullah. Baqiyatullah. Pada huruf ta itu berbaris hadapan. Dalam tafkhim ini dua keadaan. Sebelum lafaz jalalah baris hadapan atau baris atas, maka dibaca secara tebal. Secara lam tafkhim, secara tebal. Manakala yang kedua ialah lam pada lafzul jalalah ini dibaca nipis. Kita lihat dinamakan sebagai lam tarqiq. Keadaannya ialah sebelum lafaz jalalah berbaris bawah ataupun baris kasrah. Sebagai contoh, yaftahillah. Yaftahillah. Huruf ha itu berbaris kasrah atau berbaris bawah. Contoh yang kedua, bismillahi. Pada huruf mim
berbaris bawah. Maka dia dibaca secara tarqiq, secara nipis. Dua keadaan. Dua keadaan lam ini dibaca secara, rumusannya kita lihat, cara bacaan lam pada lafz jalalah ni ada dua keadaan. Yang pertama, kita baca tebal secara kita sebut sebagai lam tafkhim. Yang kedua, kita baca secara nipis yang kita sebut sebagai lam tarqiq. Kalau secara tebal, lam tafkhim, kalimah Allah tu kita lihat sebelumnya. Sebelumnya berbaris atas atau berbaris hadapan. Dhammah atau fathah. Bagi lam tarqiq pula, kalimah Allah itu sebelumnya berbaris kasrah, berbaris bawah. Kita baris Quran ada atas, depan, bawah. Bila atas, depan, maka dibaca secara tafkhim. Kalau tarqiq, kita baca berbaris bawah sebelum lafaz kalimah Allah. Jadi sebagai satu penghayatan kalimah ini kita baca lafaz isti'azah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lafaz isti'azah yang bermaksud aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Jadi kita ambil penghayatan lafaz kalimah Allah ini sangat besar maksudnya di dalam kehidupan manusia. Memberi perlindungan bagi kita dan memberi apa sahaja kepada kita. Jadi a'udzubillah, kita berlindung dengan Allah, minasyaitan, daripada syaitan yang direjam, yang membawa kita kepada jalan kemaksiatan, membawa kita kepada jalan keburukan. Penghayatan bila kita lihat lafaz kalimah Allah, kita belajar ulang kaji tentang lafaz kalimah Allah ini atau lafzul jalalah, maka kita ingat bahawa kita sentiasa memohon perlindungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai pengayaannya, kita cuba jawab soalan berikut. Apakah yang dikatakan lafzul jalalah? Apa dia lafaz jalalah? Cuba jawab. Ya, betul. Lafaz jalalah ialah lafaz kalimah Allah. Lafaz kalimah Allah. Soalan yang kedua, berapakah cara bacaan lam pada lafzul jalalah? Ya, jawapannya ialah dua. Dua cara bacaan. Soalan yang ketiga, bagaimanakah cara bacaan lam pada lafzul jalalah? Kata kuncinya ialah dibaca secara tebal, dinamakan sebagai lam tafkhim, dibaca secara nipis, disebut sebagai lam tarqiq. Ada dua cara bacaan. Soalan yang keempat, bagaimanakah cara bacaan lam tafkhim pada lafaz jalalah? Lam tafkhim. Sebelum lafaz jalalah baris atas. Yang kedua ialah sebelum lafzul jalalah baris hadapan. Dua keadaan atau dua cara bacaan lam tafkhim. Sebelum lafaz jalalah mestilah baris atas ataupun baris hadapan. Soalan yang kelima, bagaimanakah cara bacaan lam tarqiq pada lafaz jalalah? Bagaimanakah cara bacaan lam tarqiq pada lafaz jalalah? Iaitu sebelum lafaz jalalah berbaris bawah. Kita tadi lihat kalau atas, depan, dia ada lam tafkhim. Kalau bawah, dia ada lam tarqiq. Pilih bacaan lam tafkhim pada kalimah berikut. 1, 2, 3, 4. Perhatikan pada lafaz jalalah keempat-empat pilihan yang telah diberikan. Apakah jawapannya? Ya, kita cari lafaz jalalah sebelumnya berbaris dhammah atau berbaris hadapan, dan juga sebelum lafaz jalalah sebelumnya berbaris fathah ataupun berbaris atas.
Ya, betul. Jawapannya adalah 1 dan 3. Kita lihat 1 dan 3 ini. 1 dan 3 ini ialah sebelum lafaz jalalah ini ada baris hadapan, dan yang ketiga sebelum lafaz jalalah ini berbaris atas ataupun fathah. Yang ketujuh, pilih cara bacaan lam tarqiq pada kalimah tersebut. 1, 2, 3, 4. Apakah jawabannya? Perhatikan juga pada lafaz jalalah bagi setiap contoh yang diberikan. Ya, jawapannya adalah 3 dan 4. Sebelum lam pada lafaz jalalah ini berbaris bawah, dan yang keempat, sebelum lafaz jalalah ini berbaris bawah. Kata kunci lam tarqiq ialah sebelum lafaz jalalah berbaris bawah. Ya, Alhamdulillah, telah selesai hukum lam tarqiq dan lam tafkhim. Hukum lam pada lafaz jalalah. Dan insya-Allah ada soalan-soalan yang perlu antum jawab yang Ustaz akan kirimkan melalui kuis online yang perlu antum jawab. Dan pastikan dengar ulang kaji ini berkali-kali, kemudian barulah jawab soalan-soalan yang diberikan. Sekian saja pertemuan kita pada hari ini. Maka kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.